No pasa. Yes. Hai korang, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So hari ni saya nak buat review biji kopi yang first time saya try, iaitu Bali. Sangkut pula tuduh. Bali Kintamani. Nampak tak? Yes. Okay. Ni pun saya beli dekat online, dekat website ni lah, Blend Coffee Roasters. Okay, harga dia RM40 untuk 200 gram. Yang ni medium roast. Okay, kopi ni obviously daripada Bali, sebab nama dia pun Bali Kintamani. Dia punya karakter kopi ni, dia memang tak ada rasa pahit langsung. Surprisingly, dia rasa masam. Masam dia memang obvious lah, masam buah. Dia macam rasa fruity lah, fruity coffee. Saya panggil dia fruity coffee sebab dia memang rasa masam buah. Buah citrus, buah cherry, campur-campur. Unik lah rasa dia. Okay, tapi sayangnya saya tak tahulah, mungkin saya ni tak pandai nak minum. Saya tak apa-apa suka sebab dia rasa masam je. Kopi kena rasa pahit sikit kan. Walaupun saya suka kopi yang rasa more tu masam, tapi bukanlah masam saja. Saya nak juga rasa pahit kopi tu. Ada kan, tapi kopi ni tak ada. Tapi my husband dia suka kopi ni. Kalau kat Indonesia dia orang suka minum kopi ni style kampung, iaitu kopi tubruk. Kopi tubruk ni dia tak ada filter tau. Korang grind biji kopi tu, lepas tu just tambah air panas. Kalau korang tak suka yang rasa hampas biji kopi tu kan, hampas kopi tu, korang boleh filter lah, pakai filter. Macam saya, biasalah saya akan pakai espresso machine. Saya biasalah saya akan buat latte juga. Sebab saya suka latte, saya suka milky coffee. So saya, untuk saya buat latte lah atau cappuccino.